semua, selamat datang ke channel Koko Cik. Kali ni Cik Gia nak kongsi tentang ni pula, Adi Putra Reda, nama tiada dalam filem kedua Mat Kilau. Ini kata-kata beliau buat ramai terkejut. Memegang watak utama dalam filem Mat Kilau, pelakon Dato' Adi Putra sebelum ni mengakui menerima bayaran paling mahal. Bagaimanapun, Adi lebih selesa mengunci mulut untuk mendedahkan jumlah sebenar bayaran yang diterima. Ya, memang benar bayaran mahal sebab ia memerlukan kudrat dan segala-galanya. Tetapi bajet ini bukan satu ukuran kalau nak hasil yang lebih baik. Tentulah sudah semestinya memerlukan peruntukan yang lebih. Ia bagi mendapatkan satu kualiti yang lebih mantap dan padu. Tentu, tentang berapa jumlahnya, tak apalah, biar Allah saja yang tahu, katanya. Pelakon Dato' Adi Putra mengesahkan tidak akan terlibat dalam filem Mat Kilau 2. Perkara itu disahkan selepas menerima kenyataan daripada penerbit filem berkenaan. Adi yang membawa watak utama dalam filem Mat Kilau berkata dia reda dan tidak mempersoalkan mengenai keputusan tersebut. Saya dapat pengesahan menerusi kenyataan yang dikeluarkan daripada penerbit. Jadi pengesahan saya akur dengan pengesahan yang dibuat. Saya terima dengan kadar dan kadar, saya juga tidak mempersoalkan mengenai perkara tersebut. Saya reda, katanya. Dalam pada itu, Adi berkata tiada kuasa untuk menentukan barisan pelakon yang membintangi filem tersebut. Saya tidak mahu komen, namun saya tetap melahirkan rasa syukur dan alhamdulillah sebab penerbit dan pelakon ada batasan. Penerbit ada kuasa untuk menerbitkan dan ketentuan untuk pemilihan. Saya hanya seorang pelakon atau boleh dikatakan sebagai pekerja buruh. Pelakon ini dalam kategori freelance. Tidak ada mutlak kerana kami tidak menerbitkan sesuatu, katanya. Untuk rekod filem Mat Kilau Kebangkitan Pahlawan berjaya memecah rekod apabila menjadi filem yang paling banyak ditonton dengan berjaya mengutip hampir 100 juta ringgit. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.